Halo guys, semua orang apa macam? Ada baik ke tak ada baik? Ada baik? Jom kita tengok ini. Halo guys, semua orang apa macam? Nama saya Navin. Welcome to our channel Vapor Asia. Okay, siapa-siapa yang bawah 18 tolong skip ini video. Terbaik untuk you orang. Siapa yang tak isap vape kah, tak ada isap rokok kah, semua tak mau isap. Okay, nanti you isap ramah apa pukul sama you, nanti masalah. Okay, so ini hari saya mau review itu satu produk daripada Ringko, produk terbaru iaitu Jelly Box Nano X. Ini dia Jelly Box Nano X. Okay, so far you guys sudah tahu ini Jelly Box Nano yang lama punya, yang ada lampu berkelip-kelip itu macam Deepavali tu, banyak bagus. Okay, ni baru punya Jelly Box Nano X. Jom kita tengok dekat dalamnya. Okay, ni is the front part Jelly Box Nano X Snake Man daripada Ringko. Okay, ke tepi dia punya this box 100% post consumer recycle paper made, and semua ni jangan tuang sampah semua. Okay, kat tepi dia dia punya Facebook Ringko, Instagram dengan YouTube lah. Okay, dekat belakang dia ada the package include one Jelly Box Nano X, one cartridge mesh 1.0 coil dengan ada 0.5 sekali dekat dalam, and satu ada type C charging cable, and one mesh 0.5 coil, ada certificate card, ada warranty card, user manual dengan lanyard, and ni semua warning dia lah. Okay, jom kita tengok dekat dalam dia. Okay, ni Jelly Box Nano X, dia punya user manual, dia punya warranty card. Warranty card dia comel je macam ni. Okay, ni dia punya, okay, kita tunjuk dia punya kotak dulu eh. This is the kotak dia lah, dalam dia. Saya buka dulu. Okay, ni 0.5 ada dekat dalam. Ni dia punya charger, and ini dia punya lanyard. Dia punya lanyard banyak style lah, banyak bagus. Dia punya material pun lah banyak cun. You pakai yang mesti macam selimut ambil tidur. Tak ada lah, saya gurau saja. Okay, ini dia punya device. Banyak cantik lah dia punya device. It's very nice. Dia dekat dalam dia ada 1.0 punya OCC lah, kan tadi saya cakap kan, 1.0 dekat dalam and 0.5 kat tepi. Okay, nak cakap pasal device ni. This device is 10 to 30 watts dia punya output lah. Lepas tu dia punya material is UV 3D printing. It's amat bagus tau. It's very nice dia punya, dia punya 3D printing kan, you boleh rasa. Boleh rasa. Lepas tu dia punya weight is 75 gram. Agak ringan jugalah. Nak kata berat tak adalah, berat mana, tapi okey lah. Okay guys, mari kita tengok semua dia punya line up. Tu 7 variasi punya 3D printing. Okay, ni dia. Kita ada, sekarang kita ada Alien dengan Snake Man. Okay, kita tengok ni semua cantik punya. Alien ni saya tak tahu kenapa dia tulis macam, kita muka saya pun okey lah Alien. Okay, the more yang you boleh buat dekat sini ialah benda ni secret, tak banyak orang tahu. You boleh buka. You boleh buka ni. Ni boleh buka. You boleh tukar. Kalau you nak beli banyak-banyak, you belilah 2-3. Pasti boleh tukar-tukar. Tengok. Itu macam. Okay. Nah, pas, yang ni boleh tukar-tukar lah kalau nak tukar. Okay, yang pasal bateri dia. Bateri dia 1000 mAh, 1000 mAh. You boleh pakai pagi sampai malam. You boleh isap non-stop. You charge, kasi dia full, isap saja sampai berkepuk tu punya bilik semua, lepas tu tidur. Okay, tanpa membuangkan masa, jom kita try dia punya performance. So saya mau guna freebase. Saya guna 0.5 ni macam. So kalau you baru-baru beli dalam kotak, so you ada 1.0 lah. 1.0 mostly untuk short nick. So 0.6 ke atas semua short nick, 0.5 semua ke bawah freebase. Jangan you pergi ni letak freebase ah, nanti ya cakap abang sudah bakar bang. Saya pukul pun. Itu macam. Okay, so saya mau pakai flavor Cardinal Crown Selection. Dia punya blend ialah Apple Tobacco. Nama dia ialah Paradis. Jom kita try ya. Yeah.
So first saya kena buka dia punya botol. Oh, itu macam lawa bos. Saya kena goncang dulu. Kotak letak tepi dulu. Okey, ni saya mau tekan dia. Isi dia sikit-sikit. Sudah isi dia sikit-sikit, lepas itu masukkan dalam. Okey. Tempat isi dia dekat side lah. E-juice filling dia dekat tepi and dia visible. So you akan, bila you isap, lepas tu you akan tengok lah, alamak sudah habis ke tak, you boleh tengok. So dia visible lah, you boleh agak-agak bila nak habis. Okay, sebelum kita buka dia. So bila you nak buka dia, you jangan buka macam ni tau, sebab dia boleh koyak easily. So you kena tekan dalam lepas tu and you boleh buka dia. Okay, buka. Masukkan flavor. Okay, tangan full-full. Nanti overflow, leaking nanti. Alright. Ni letak ke tepi dulu. Okay, jom kita try dia punya performance. Nah, ni tak payah tekan-tekan macam jelly box yang lama lah. Terus hisap saja. So, dia punya airflow kat sini. Eh, turunkan. Kasih besar sikit. So, kita hisap. Ui. Dia punya output watt dia almost 30 watt. Sampai satu hidung je keluar guys. Sampai satu hidung je keluar. Tengok lagi sekali eh. Baik kau, satu hidung. Tersumbat satu hidung lah. Dia punya output dia kuat lah. Lepas tu dia punya flavoring tu padu guys. Daripada ni, dia punya flavoring sedap. Okay, yang besar you feel like macam agak senang you nak isap. Lepas tu dia punya flavor pun okey lah, sedap juga. Okay, sekarang kita kurangkan sikit. Kita turunkan. Okey lah, cukup lah ni. So kita nak rasa dia punya flavor sekarang. So. Okay, kalau you kurangkan dia punya flavor, you akan rasa lebih lah. Dia punya tobacco pun lebih. Lepas tu dia punya air hole sikit lah. So dia asap sikit tapi flavoring sedap. Untuk yang ni, yang flavor yang kecil ni. Sedap, sedap. Overall vaping experience daripada yang ni lah, I think so agak cun jugalah. Sebab yang jelly box yang lama tu, dengan ni dia ada improvise sikit tau. Yang ni dia punya airflow dia dengan dia punya output dia is agak cun lagi daripada yang lama. Lepas tu yang ni, ni tak payah tekan-tekan. Ni terus hisap ke? Macam tu. Kalau you nak bawa motor ke apa, don't worry lah. Sebab bawah dia tak ada airflow kat bawah. Dia tak masuk kat bawah, dia masuk kat tepi. So kalau you takut lagi, you boleh tutup kat tepi ni. Lepas tu boleh bawa motor, lepas tu pergi, lepas tu buka balik. Tu sahaja. Lepas hisap. I think so you can just buy lah. You can buy this because this is very nice. Lepas tu you boleh tunjuk ke member-member you, boleh tukar ni semua. Macam you tukar awet banyak kan, 2-3 kan. Mana tahu, mana tahu you tukar-tukar. Macam ni tukar-tukar. Lepas tu you tukar yang lain. Ha, jangan kau pergi taruh yang benda lain pula, mengarut. Nanti buat hal. Benda ni, it's good. You kena beli. Memang padu bosku. Okay guys, so kalau you guys nak beli Jelly Box Nano X je, yeah, boleh pergi dekat Vapor Asia Outlet Nationwide atau kita punya website www.vaporasia.com. You boleh jadi member, lepas tu purchase and you boleh enjoy VA Coins untuk rewards. Rewards tu you boleh tebus, you boleh beli apa-apa je lah. So guys, this review is subjected to my own personal review, yeah. Thank you very much for watching. Please subscribe kita punya Vapor Asia channel dekat YouTube. Thank you and stay tuned for all vape related content. Peace out bro. Peace out. Assalamualaikum. Jumpa lagi.